Tindakan memutuskan hubungan dengan gerakan yang dibayangkan seorang pemimpin PAS hanya akan menjadikan imej Perikatan Nasional dilihat lebih konservatif atau berhaluan kanan, kata Lau Zewei dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau berkata PN memerlukan gerakan untuk menonjolkan gabungan itu mewakili semua kaum, walaupun hakikatnya rakan dalam PN itu tidak mampu menyumbang banyak dalam menarik sokongan bukan Melayu. Lau percaya pendirian berbeza gerakan dengan parti dalam PN tidak akan membawa kepada terkeluarnya parti diketuai Dominic Lau itu dari PN. Kemarin Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari kecewa dengan pendirian gerakan berhubung isu itu sambil membayangkan tidak mustahil ikatan politik mereka boleh putus pada PRU16. Fellow Majlis Profesor Negara Azmi Hassan turut senada yang perselisihan pendapat itu tidak akan membawa kepada terkeluarnya gerakan daripada komponen PN. Menurutnya, Pakatan Harapan dan Barisan Nasional juga berdepan dengan situasi perbezaan pendapat termasuk dalam isu sama, namun gabungan itu tetap kekal bekerjasama.